What's up gang, it's Fauzan here. So, hari ni aku nak pergi tengok cerita Melayu kan? Tengok wayang cerita Melayu. First time babe, tengok wayang cerita Melayu. And hari ni aku lepak dengan Hezat Zero. What's up bro? Yeah. So okay, so nak tahu cerita apa? Jom kita jumpa lagi. Ciao. Selamat datang ke dunia wangan. Alright, so patutnya dah sampai. Tapi kita jalan-jalan sikit sebab kita sesat. Sibuk borak. Borak, bye. So, lambat sikit sampai. Harap-harap sempat. So, yeah. Ciao. Sekarang kita bersama dengan Fauzan Husni. Okey, bang, kita kat mana sekarang bang? Okey, sekarang kita ada dekat Wangsa Walk. Kita menunggu naikkan Kek Wangan pada 10 ni bersama anak ayah ni. Terima kasih daripada peminat Melayu, peminat dunia penonton. Jangan lupa saksikan Kek Wangan mula di Pangku pada 21 April ni. Okey, terima kasih bang. Tengok movie KL Wangan. And I think it's a good movie. And here's a good thing about the movie. I think the car is great. Dia punya scene, angle, color, very great. Audio memang tip top. Abang Faizal Husin memang the best, memang terbaik bang. I really love you. Lakonan memang tip top. Wey, memang power bang. Kalau abang tak ada, abang Faizal Husin tak ada, memang mati cerita tu. Abang Faizal Husin, watak abang Faizal Husin tu memang bawa cerita tu. And the best part about the movie adalah for me bahasa dia, the language. Dia buat cerita gangster tapi tak menggunakan bahasa kesan yang melampau. Dia tak menggunakan perkataan-perkataan seperti bangsa, you know, semua tu. Really great. Siapa yang create the script memang